Jangan, kalau ada besok macam boleh cakap Upi tu. Ya. Lagi 2 3 tahun jangan. Ucapan. Ha, ucapan. Terima kasih Ustaz. Ustaz pun. Ida. Terima kasih Ustaz. Ida. Ustaz, durian ini lebih kurang macam Nawabian cuisine lah. Oh. Memang sedap. Macam Nawabian ni sekarang. Nawabian. Ha. Baik, baik, kambing. Selamat hari kanak-kanak. Ucapan. Kawin. Siapa boleh tempuh lagi? Billy. Terima kasih. Ini kos lain ni saya kosong dia. Salah. Ucapan. Terima kasih kepada semua yang terlibat hari ini secara langsung dan langsung. Anda memang terbaik. Ucapan. Saya ucapkan tahniah kepada semua tuan-tuan puan-puan yang berkumpul hari ini kerana telah berjaya menjalankan program sambutan Hari Kanak-kanak Sedunia SK Akhir Rasa. Sekarang si Malia tadi. Terima kasih Kak Win belanja makan dan terima kasih Ustaz yang suka masak. Saya sampai. Oh, Ida. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.